dia Mat Rob yang cool. Alah mak, daripada KL sampai Melimau, gua asyik mimpi lu je Nina. Awak bangun lu ke? Kerana sifatnya, gadis yang dipuja tertawan padanya. Lu tak rindu kan gua? We go dating with Rocky Rob, okay? Kak, diorang memang sempoi sangat-sangat, kak. Best sangat-sangat. Nina first time makan burger kat warung, kak. Lakonan Shahnaz Ahmad dan Nur Fathia. Warkah Cinta Mat Rob, Sabtu 10 malam. Track drama TV3.